Abang minum susu ni? Melu buat special untuk abang. No. Abang memang tak minum susu. Alright, I'm so sorry. Ni susu badam lah. Susu badan? Susu badam. Kalau susah tau nak buat susu badam ni. Abang cuba. Melu, abang cakap abang tak suka, abang tak suka. Alright? Abang cubalah. Kalau abang tak suka, abang muntam. Nanti Melu tak ada. What? Si? Kenapa? Abang ingat Melu tak racun tikus ke apa? Oh, yang sampai ke situ, Melu. Abang cakap abang tak nak. Melu! Comot juga Encik Suami Melu. Abang? Abang betul ke tak nak Melu malam ni? Malu juga dia. Melu, abang rasa better kita tidur.